Dan ini pula reaksi dalam kalangan masyarakat orang asli. Bina lebih banyak sekolah bagi mengatasi masalah keciciran anak orang asli dalam pendidikan. Itu harapan suku kaum Batik di Kampung Kuala Koh, Gua Musang, Kelantan, susulan usaha memantapkan pendidikan dan pembangunan sosioekonomi orang asli dalam RM ke-12. Terima kasih juga kepada untuk kerajaan untuk bantuan yang Perdana Menteri yang kita punya kemudahan dia pun untuk orang asli seluruh Malaysia lah, untuk dia bantuan untuk kemudahan lah, untuk vaksin pun kita dapat juga untuk cucuk ni. Yang ada ketinggalan macam yang satu yang tak ada, yang daripada saya tak ada lagi, macam sekolah tak ada lagi lah, yang kolam ikan tak ada juga lah, yang tu je lah, sekolah dengan yang tu lagi lah. Yang rumah ni tak cukup lagi, mungkin tak tahulah bila dia nak bagi rumah yang 37 biji tu. Memang nak sekolah tu sebab saya punya anak pun di sini nak sekolah, nak pandai juga lah. Macam orang kampung sana ni, memang nak sekolah juga, nak buat saya di sini baru boleh tahu. Sebab yang ni untuk kesenangan kita ya, kan? Macam tu. Pas sekolah lagi semua ni. Menurut dokumen RM ke-12, tumpuan akan diberikan kepada aktiviti menjana pendapatan golongan orang asli di samping memperluas infrastruktur, perkhidmatan dan kemudahan asas.